Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Hari ini ada sedikit petua yang Amin nak sampaikan. Sedikit ilmu kita kongsi bersama, insya-Allah. Yang ni kita panggil daun bambu. Ni daun bambu. Daun ni biasanya kalau budak-budak demam campak, orang gunalah untuk mengeluarkan campak dalam badan tu. Yang tu satu. Kemudian kelebihan daun bambu ni dia ada banyak lagi. Salah satu daripadanya apabila kita sakit tekak ataupun kita rasa gelemar banyak sangat dalam tekak tu, insya-Allah kita ambil daun ni, kita petik. Kemudian kita rebus lama lebih kurang 15 minit. Dia akan jadi air macam ni. Bila dia jadi air macam ni, lebih kurang 15 minit, kemudian kita masukkan dalam gelas. Nak tunjuk demo sikit ni. Masukkan dalam gelas. Tak payah masuk banyak-banyak, sikit je. Cukup setakat tu. Kalau dah biasa tak apa, sebab dia daun bambu ni dia rasa pahit dan kelat. Jadi kalau sakit tekak, sesema ataupun batuk, insya-Allah kita amalkan. Bila kita masuk banyak ni, kita masukkan air panas. Jadi kita minum, insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. InsyaAllah boleh amalkan sehari 2 kali ataupun 3 kali untuk rasa tekak selesa, sesema dan batuk. InsyaAllah boleh amalkan. Jadi Amin tak kata ini buat COVID, bukan. Tapi kalau sakit tekak, sesema dan batuk, kita amalkan insyaAllah. Dengan izin Allah, tak berapa hari, lebih kurang 2 hari macam tu, sesema dengan batuk, sakit tekak akan hilang. Okey, insya-Allah. Boleh ayah-ayah, ibu-ibu, kawan-kawan semua cuba dengan kelebihan yang ada pada daun bambu. Ada di tepi-tepi jalan saja. Tak susah cari pokok ni dan dapatkan secara percuma. Boleh petik. Ada tepi jalan banyak daun bambu, insya-Allah. Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.